Katakan saya pergi ke kedai buah-buahan dan mereka ada jualan murah ke atas jambu. Semua ada potongan 30%. Ini untuk jambu. Hanya pada hari ini. Dan saya membeli 6 biji jambu. Dan bila saya pergi ke kaunter pembayaran, katakan tiada cukai dikenakan. Saya dapat potongan 30% untuk 6 biji jambu. Mereka kenakan bayaran $12.60. Ini harga potongan 30% untuk 6 biji jambu. Saya balik dan suami saya menyuruh saya membeli 2 biji jambu lagi keesokan harinya. Dan saya pergi beli 2 biji jambu lagi keesokan harinya. 2 biji jambu. Tapi tiada lagi potongan. Tiada lagi potongan 30%. Ia hanya ada pada hari pertama saya beli 6 biji jambu. Berapa harga 2 biji jambu saya perlu bayar? Berapa harga asal 2 biji jambu yang perlu saya bayar? Harga asal. Ini adalah harga potongan, bukan? Harga potongan. Berapa harga asal yang saya perlu bayar? Mari kita lakukan algebra. Katakan X ialah harga 6 biji jambu. Pada harga asal. Jika kita tolak 30% daripada ini, kita akan dapat $12.60. Jika kita tahu harga asal 6 biji jambu, kita tolak 30% daripadanya. Ia sama dengan 0.30. Saya boleh abaikan kosong jika saya nak, tapi mungkin saya akan tulis begini. Ini adalah harga asal 6 biji jambu tolak 0.30 kali dari harga asal. Saya potong 30% daripada harga asal. Ini sama dengan $12.60. Ialah sama dengan $12.60. Saya potong 30% dari harga asal. Mari lakukan algebra. X ialah sama dengan 1X. Jadi 1X tolak 0.3 sama dengan 0.7X. Ialah 0.7X sama dengan 12.60. Kalau anda dah biasa dengan masalah ini, anda boleh terus dengan langkah di sini. 70% daripada harga asal sama dengan harga asal, bukan? Saya dapat potongan 70% daripada harga asal. Sekarang kita selesaikan X. Bahagi kedua-dua bahagian dengan 0.7. Dapat X sama dengan 12.60 bagi 0.7. Kita boleh gunakan kalkulator, tapi lagi bagus jika kita berlatih bahagi perpuluhan. Kita bagi 0.7 kepada 12.60. Kita darabkan dengan 10.
Kita lakukan ini bila kita gerakkan perpuluhan ke kanan. Jadi 0.7 menjadi 7 dan 12.60 menjadi 126. Kita letak perpuluhan di sini. Ini sekarang adalah 7. 7 kepada 12 sekali. 1 darab 7 sama dengan 7. 12 tolak 7 sama dengan 5. Kita turunkan 6. 7 kepada 56, 8 kali. 8 darab 7 sama dengan 56. Dan kita tiada baki. Kita dapat 18. Tiada nombor di belakang perpuluhan. $18. Ini adalah sama dengan $18. X sama dengan $18. Ingat apa X? X ialah harga asal 6 biji jambu. Soalannya, berapakah harga 2 biji jambu pada harga asal? Ini adalah harga asal 6 biji jambu. Anda mungkin boleh agak berapa harga asal sebiji jambu. Anda bahagi 18 dengan 6. 18 bagi 6 ialah $3. $3 adalah harga asal bagi sebiji jambu. Dan soalan meminta kita untuk 2 biji. 2 biji jambu ialah $2 darab $3, iaitu $6. Atau anda boleh katakan, hey, 6 biji pada harga asal ialah $18. 2 ialah 1/3 daripada 6. Jadi 1/3 daripada $18 ialah $6. Mari kita tengok semula. Harga potongan untuk 6 biji jambu ialah $12.60, iaitu 30% dari harga asal. Atau ini adalah 70% dari harga asal. 70% daripada harga asal. X ialah harga asal 6 biji jambu. Anda boleh katakan harga asal 6 biji jambu tolak 30% dari harga asal 6 biji jambu sama dengan 12.60 atau 70% dari harga asal ialah 12.60. Bahagi dengan 0.7 dan kita dapat X. Harga asal 6 biji jambu iaitu $18, $3 untuk sebiji, $6 untuk 2 biji.